Special ya, hari ini special unboxing barang yang dah return daripada customer ah. So sekarang tengah check lah oleh specialist kita ah, AJ Mood. Hai AJ, hai. Hai. AJ ya, special hari ini dia datang cari Sean ah, siap datang repair sikit. So sekarang tengah repair LDC HK416 ah. Problem tak boleh tembak. So kita tengok-tengok sikit lah kerja hasil tangan AJ. So tak boleh tunjuk muka lah, so tengok badan saja. Tengok. Biasa korang nampak tangan saja kan, ha, sekarang saya bagi badan. Okay lah, sambil-sambil kita tengok-tengok peralatan AJ ya. So AJ owner tak lain tak bukan lah Abang John lah, John. So sambil-sambil tu kita layan lah ha. Kita tengok apa yang John tengah buat. So dia nak buka gearbox ni, dia nak check kenapa tak boleh shoot. So barang-barang yang tersadai di sini ha, dah lama lah. So tengok dia return sejak bila ni. Kita cari tarikh lah, tarikh. Boleh jumpa lagi ke tarikh? Tak nampak lah. Ini sekejap lah, saya tengok sikit tarikh. Tak ada tarikh pun. Memang tak ada tarikh lah. Tapi memang dah lama lah ni. Okay, kita rehat kejap. Nanti kita sambung. Okay, gearbox sudah buka lah. Ini arrangement tiba-tiba saja. That's why manager pun tak balut lah. Buat macam biasa sajalah. Okay, ni dah siap repair ah. Kita test fire sikit. Battery pun dah weak. Ini sebab dah simpan lama ah. Belum cari lagi. So memang dah siap repair ah. Dalam masa 15 minit ah. Kita tengok yang lain pula nanti. Okay, so ni yang second ah. Tengok kita unbox, saya pun dah lupa lah model ni apa. So kena buka pun tahu. Tapi mengikutkan pengalaman John kata ini Zijun. Ah betul pun. 812 lah. So masalah dia tak ingat lah apa masalah. Tapi yang semestinya ada masalah. That's why return balik daripada buyer lah. So nanti kita lihat lah apa yang terjadi untuk rasa ni lah. So betul ke Zijun, kita tengok. Ah, memang Zijun lah. 812 lah. Alright, so kita tunggu Sean bedah siasat dia lah. Tengok apa hal. Okay. Postmortem sudah dapat apa halnya. Mac ada problem. Sekadar Mac saja. So kita try buka Mac. Nah, sekarang masuk. Dia tak ada prime lah, tengok. Tak ada prime. Ini Mac yang lain masuk. Ada prime. So Mac, tengok inilah kerja Sifu lah. Sifu AJ sekejap je dia dapat kesan apa masalah dia. Bagi Sean senang sajalah. Ada masalah you return balik, saya bagi yang baru. Tak ada stock, saya refund. Senang cerita itu je. So kita tengok Sean buka Mac lah. Okay, Sean buka Mac pula. John buka Mac. Apa hal wire? Macam mana? Ada banyak masalah. Motor. Okay. Motor. Mac punya motor. Problem sikit. Spare part
kita tengoklah apa hal dia. Okay, so keluarkan motor, kita ketuk-ketuk dia sikit, pusing-pusing dia sikit. Lepas tu dah tak ada masalah lah. Nah, dah siap, kita masuk balik, kita test. Hidup, motor tu dah hidup lah. Itu je, masalah minor. Pasang balik, siap, kita next pula. Okay, next, ini apa kita tak tahu lah. Kita buka baru tahu. Cing RPM. Semua apa? Cing RPM. Cing RPM. AWM ah. John kata Cing AWM. Puiting Tak semestinya kotak hitam ada AWM, ada itu panggil apa? MSR. MSR. Saya rasa ini MSR. MSR. MSR kotak dia berat sikitnya. Tengok logo MSR. Cing MSR. Bukan AWM. Okay, so inilah waktu dia. Siapa dia? MSR. MSR. MSR hitam. Apa problem? Kena check. Kena check dulu lah. So MSR Cing MSR hitam. Kena test. Jalan lagi lah bateri. Tahan lah bateri dia. Benda ni lah at least kat saya sini setahun lah kot. At least bateri dia masih tahan lah. Baik pesan. Ada sikit-sikit. Baik pesan. Okay, so sekejap saja. John sudah dapat tahu apa masalah dia. So jailbore besar sangat, Mac apa dia sangkut. So betulkan sikit saja, sudah boleh shoot balik. Okay, siap. Siap. Dengar bunyi, dengar kan? Okay. So Cing MSR satu lagi, siap. Okay, rebox balik, bukan unbox lah. Dah siap repair, rebox balik. So benda-benda ni yang dah siap repair, nantilah saya letak kat website lah untuk jualan. Bukan barang lama lah, barang baru lah. Cuma dia ada defect sikit-sikit sampai tangan customer. Dia kata tak boleh pakai, so hantar balik, itu je. So dia memang pun dah tak boleh pakai, so tak pakai punya lah. Dia pun memang benda baru lah, walaupun dah agak lama. Tapi memang semua barang baru-baru lagi. Alright, so kita tunggu next. Okay, next. Apa barang ini? Kotak besar. Saya masuk. M24 Beido. Okay, M24 Beido. Kalau Beido rasa tak boleh tembak lah. Tak ada perkara lain lah. Macam buat live pula. So M24 lah. Daripada Beido. Beido. Ini sudah rare ya, mau beli pun tak dapat sudah. Stok tak ada. China pun dah tak ada stok lah ini. Tengok. Ini barang baru ni. Cuma dia return satu sebab sajalah saya rasa. Tak boleh shoot. Long kucing. Cik dari selong kucing lah. Kadang selong. Okay. Pernah ingat ada satu case yang dia tak boleh masuk ni. Dia tak boleh nak masukkan part yang ni. Atas bawah tak boleh masuk. Saya rasa itulah. Dia tak boleh kepik. Rasa itulah case dia. Dia tak boleh kepik je. Cuma tak tahulah dia sangkut mana dia tak boleh kepik. So kita ikhtiarkan dulu apa masalah ataupun macam mana nak kepikkan dia. Tengok. Pecah lah John, jangan kuat-kuat. Dia pakai tekan macam tu je. Sudah boleh masuk. Ini tangan kena macam besar macam John baru boleh masuk lah. Orang biasa tak boleh masuk. Tengok tadi dia ganas tu. Dia pop saja sudah bagi masuk. Saya rasa itu saja. Try buka, masuk balik. Mati. Try buka, masuk balik, mati. Nak buka tu mati. Okay, masuk sekali lagi.
Ah, kena ganas dah. Ah, jadi sini. Nanti. Ah, jaga tengok ah. Ah, siap. Dengar bunyi pop. Ah, sudah boleh. Saya rasa itulah masalah dia. Tak ada masalah lain ah. Okey, confirm. Confirm ah. Itu saja masalah dia, tak ada masalah lain ah. Tak boleh masuk saja. Sebab saya masih ingatlah case ni sebab jarang-jarang berlaku ah, tapi pernah berlaku ah. Ini customer tu dia buat video kepik tak dapat masuk, lepas tu Sean pun give up lah, so dia hantar balik saja. Senang cerita, hantar balik. Okay, so pack balik, siap. Ha, inilah kepakaran lah, sifu. Apa-apa masalah pun boleh selesai saja sekejap saja. So bagi orang yang tak tahu nak repair macam mana, memang dia nak repair sepanjang hari pun tak siap-siap lah. Okay, tutup balik, repack, ha, boleh jual. Okay, next. So ini apa pula? Ha, semua ni return balik bunyi lah. That's why ada alamat, ada. Ini jadi Jeju, apa? J8 Jeju. Ah, ni J9 ah. Jingming J9. Ah, legend. Legend lah ini. Tiba-tiba ada Jingming pula, berapa tahun punya barang ni. So ini pun maybe tak boleh shoot punya hal lah ni. Betul tak? Isi. Ah, memang J9 lah. Baru-baru lagi tengok. Ah, cuma tak tahulah kenapa tak boleh tembak ah. Ke apa masalah dia return balik. Ini tak apa. Bateri yung juga lah. Agak hayu ten lah. Ada bateri lagi kat itu. Ah, mati. Pakai ni lah bateri. Oi, mati ya, mau edit video ini banyak ah. Yo, itu nak ke, dia nak tu lah. Aku tin, tapi sini boleh kan tunggu. Nak jadi sangat mudah lah, sini sana. Ya, ya, ya. Yes, ya. Test angin kita. Ha, test ada angin kita. Ada angin ah, John. Ada. Angin ah. Kuat juga. So, nah, coba. Eh, 这没有不见了是吗？没有，它不见了。它都没有了。Okay，nanti kita tengok postmortem。这全部头发啦。太难，卡萨，等下，Jabok。哈哈哈哈哈哈！太多垃圾了，都，等下，等下。腰都没有了。 So test Jabok lain pula. Ini milky, lebih licin. Tadi kita guna mat. Ini mat pun lama punya kat sini. Okay. Sudah testing. John kata tak adalah how sangat. Kenapa? Maybe time tu buyer tu kata tak boleh shoot ke apalah, tak tahulah. So kita dah test, dah QC memang dah okay, kita letak balik. So jual. Okay, next. Ini Renxiang AKA ah. AK102. Oi. Ah, busalah. Saya busa fire lah. Ini bukan rosak, sorry. Mac. Tak ada Mac saja. Sorry. Ini return tak ada Mac. So tak ada masalah. Ha, siapa yang mau bolehlah PM kepada Sean ah. Cuma tak ada Mac lah. Maybe you dapatkan Mac sendiri ataupun saya dapatkan Mac nanti, saya siapkan complete set lah, boleh dapat. Ini pun rare lah. Sekarang saya rasa tak ada orang masuk lagi lah barang ni. Ke? Ha, kurang lah, kurang. Ha, ini. Ini pun M24 lah rasa. Pedo punya. Tak ada lain lah. Dengar kotak punya bunyi dengan size pun rasa-rasa macam tu lah. So ini yang kedua lah. Pedo Emerson. Pedo M24. Ha, memang dia lah, tak payah tengok lah. Cuma masalah apa lah, itu kena check dulu. Hey John, jangan hanjut macam tu lah. Macam ni hanjut malam-malam lah. Bukan hanjut sekarang. Ha, nama betul pun. M24. So ini isu apa? Tak tahu. Okay, try dulu. Sangkut boleh tak?
Maybe masalah sangkut juga. Kita try sangkut dulu. Kalau boleh sangkut, bukan. Bukan masalah tak boleh sangkut. Macam dia lah. Tengok dia sini susah. Okay, bukan lah. Bukan. So, kena test dulu. Okay, masukkan jabo. Kita test. Tadi dah buka, masukkan yang ini ya. Tip. Kita masukkan tip dari mana. Itu ni lah. Ha, sini. Dah masukkan tip yang kita patut bagi ni. Ni放 一點 gel bubble 是嗎?嗯,有沒有看到? 嗯,蒙的。 Okay. 在哪裡了? Gel bubble 上面. Okay, kita try tukar gel bubble. Nice. Oh, bunyi. Wah. Bahaya ni. Wey, tempat tin. Habis. Masuk banyak sikit lah. Baru syok lah. Masuk lagi, 3 ke 5. patut pakai ni lah. Senang sikit. Ini tengok pakai tangan je. Dah lah, jawbo tak cukup. Dia nak bazir jawbo lagi. Boleh lah. Ada berapa biji sini? 3-5 biji lah, okay. Tembak ni 2, tembak kotak 1. Satu lagi. Okay, kotak-kotak. Berlubang tu. Jangan tembak saya ya. Ish, bahaya. Okay lah, cukup. Bunyi. Okay, last 1 minit HK. Ambas 16 HK. Ini last lah. Apa problem? Tak payah tengok lah John. Ini tak ada max saja. Ada max. So siap. Kerja kita sudah siap. Okay, so hari ini ini sudah buang lah ni. Sudah kering lah, tengok. Dia kecil-kecil, patut macam ni punya. Tapi kepada siapa yang beli daripada Sean, memang saya keluarkan pack yang ni. Saya tak nak korang guna yang ni lah. Sebab kadang-kadang dia dah kecil, dia kering. So memang saya keluarkan, saya capang peti dia. Okay. So hari ini punya hub 1 kita repair. Ada MSR, ada Beidou M24, ada 2 unit, ada J9, ada AKA AK102, ada 812, dengan HK lah. So hari ni ini saja. So ini memang return lah daripada customer yang dia beli baru. Lepas tu dia test, dia tak boleh guna, dia return balik kepada Sean. So saya sampai tepi saja sebab you tahu lah Sean bukan technician kan. Bukan saya ada masa nak check pun. So alang-alang abang John dating datang KL. So saya minta dia tolong settlekan lah. So kepada anda semua yang kalau berminat lah nak dapatkan ini PM lah, PM Sean. Okay, itu sajalah saya rasa pada hari ini, video ni khas lah. Terima kasih lah jutaan. Terima kasih kepada abang John lah. So hari ini korang dah nampak lah badan abang John lah. Biasa tengok tangan saja kan. Gemuk. Gemuk. Makan banyak, barang bagus. Okay, saya rasa sampai di sini sajalah video pada kali ini. Jumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean daripada Blaster Mania. Bye-bye.